Saya semalam je, saya ada cerita sikit lah nak share lah kan. Semalam sebelum masuk waktu buka tu, biasalah kita kan kalau baru lepas masak nasi tu, kita nak godek-godek nasi tu kan, nak bagi dia tak melekat setepek je tu kan, nak bagi apa ni orang cakap, macam nak hancurkan lah kan nasi dalam tu. Godek-godek kan. Ayat awak godek-godek. Godek-godek lah dalam bekas masak nasi tu. Jadi bila saya godek-godek tu, saya tengok nasi tu macam ni lembik ke okey ke tidak. Jadi saya pun dah nak terambil dah nak sampai kat mulut saya dah nasi tu. Kawan saya tegur, hey, belum lagi. Lemak nasi baik tak termasuk, tak berapa. Sebab tengok nasi tu macam, jadi. Ini tak nasi, nasi yang kita buat ni. Nak tahu tu je. Tapi, mengadu ke awak ni? Selalunya setiap hari kalau kita masak nasi, orang yang dah biasa masak nasi ni, dia sukat nasi, dia tak perlu rasa dah awak. Kenapa tiba-tiba awak macam ubah cara awak masak nasi tu nak kena rasa? Bukan, saya masak nasi memang setiap hari dia beza-beza jadi dia je. Saya ada tips untuk awak, Happy. Awak kena tahu tau, sebenarnya kalau kita makan kurma je pun sebenarnya dah boleh buat perut kita kenyang ketika berbuka. Tapi awak kena pandai pilih lah. Awak kena pandai pilih jenis kurma tu, kurma apa. Maksudnya macam mana? Yelah, sebab apa, kadang-kadang bila kita berpuasa ni kan, kita macam, kita rasa macam macam-macam benda kita nak makan, kan, betul? Semua betul? Jenis lauk pauk kita terfikir. Tapi tak apa, ini ada satu kurma ni je membuatkan anda sebenarnya kenyang. Tapi awak kena pilih lah yang ni. Ini bukan satu lah, ini tiga lah. Awak ada kurma ayam, kurma daging, kurma kambing. Pilih antara tiga. Mana itu satu kurma yang buat awak kenyang? Orang tak panggil kurma je. Itu orang panggil apa? Okay, kurma tu buah tamar. Kalau yang itu, dia panggil kurma. Apalah kurma daging. Betul. Mana ada kurma daging? Sebab kurma lah nak... masak kurma ayam, kurma daging, ya masak Allah. Kurma kambing. Kalau kurma tu kan buah tamar kecil-kecil. Dia nak beza kan, jadi kita kena panggil kurma. Kurma daging, kurma ayam, kurma apa? Ikan. Awak sekolah mana ni awak? Tiba-tiba panggil kurma ayam, kurma. Kita yang jadi suri rumah sepuluh masa ni pun kita tahu nak panggil kurma je. Saya bukan nak. Saya sebab saya nak bezakan. Takut nanti orang tak tahu beza. Tak ada. Tapi itulah tips untuk awak. Awak boleh pakai awak. Tips saya ni awak boleh pakai. Awak boleh ambil kurma ayam, kurma daging atau kurma kambing untuk buat awak kenyang. Boleh juga lah. Jadi ceritanya awak masak kurma ke hari ni? Saya tak boleh panggil kurma lah awak, panggil kurma. Boleh lah kejap lagi dah tengoklah kalau saya berkesempatan saya masak kurma lah hari ni sebab cerita je kan. Okey, tak apa, saya ada cerita saya kurma juga saya nak kongsikan lepas ni. Awak telah cakap awak makan kurma juga kan bulan puasa ni kan. Awak nak cerita saya kurma ke kurma? Kurma. Okey, kurma. Jangan kurma ni, kurma eh. Dalam satu pinggan saya letak kat awak kurma tau. Ada kurma tu warna merah gelap sikit, warna nak ke hitam-hitaman sikit, warna ke oren-oren sikit. Okey, cuba awak namakan kurma-kurma tu. Contohnya macam mana? Nak awak letak kurma tu, ada kurma yang warna macam gelap-gelap sikit, ada yang warna merah-merah terang sikit, ada yang warna ke oren-oren sikit. Awak tahu tak nama-nama kurma tu, beza-beza dia? Mestilah saya tahu. Saya kan budak bijak pandai. Okey, awak sebutkan warna apa? Kalau warna dia nak ke gelap-gelap tu, nak ke hitam-hitaman sikit. Kalau nak ke hitam-hitaman sikit tu, dia ada kurma barni, dia ada kurma syalabi, dia ada safawi. Tapi saya lebih kepada kurma yang warna hitam, ajwa, dengan yang warna kuning tu, sukari tu. Nampak macam baca kuning. Dekat Google jawapan Mana ada saya membaca? Betul lah, saya dapat lah awak. Saya tak boleh dapat kurma tu. Saya prefer kurma ajwa dengan sukari tu. Kalau awak nak, saya boleh hantar lah untuk awak hari ni sebab awak dah sembuh. Yelah, saya nak juga lah bagi sekilo ajwa. Jangan. Kenapa? Tak, tapi itulah, saya pun sebenarnya baru-baru jugalah. Tak adalah baru hari. Tapi baru-baru juga tahu. Sebelum ni kalau Baru-baru pandai. Sebelum ni kalau saya tengok kurma tu, saya tengok sama je. Kurma. Warna apa pun kurma sama je. Tapi sebenarnya itulah, rupanya dia ada baka-baka lain-lain je. Ada Tunisia, Safawi, Mesir, Sukari, Siwa, Kalas, Naga, Zudi. Dan kita tahulah kurma Nabi tu memang yang selalunya mahal sikit lah kan. Kurma tu, kurma ajwa tu kan. Kurma ke kurma? Ini kurma. Ini kurma. Tapi itulah, sebab bukan apa, orang cakap bila dah bercerita tu, kalau tak bagi, takut nanti melukakan hati jiran-jiran. Jadi, silulah kurma ajwa. Tak ada. Awak yang buka cerita kurma awak ni. Jangan lupa awak nanti. Kalau saya bagi kat awak, awak pulang balik. Takkan pulang tangan kosong. Saya pun ada kurma. Nanti saya pulang balik dengan kurma lain.